Bismillahirrahmanirrahim Muslimin dan Muslimat yang dirahmati Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Nabiina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Selamat kita bertemu kembali dalam penghayatan dan pengajian kita pada sirah nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita meneruskan topik yang berkaitan dengan peristiwa Fathu Makkah pembukaan kota Makkah setelah kita memahami dan kita menghayati akan sebab-sebab terjadinya peristiwa ini yaitu terjadinya pelanggaran terhadap persetujuan perjanjian damai Al-Hudaybiyah tahun ke-6 Hijriah maka dengan pelanggaran ini maka tercetuslah ataupun terjadilah Fathu Makkah. Yuk, pada siaran kali ini, kita akan ambil perinciannya, insya Allah. Ia bermula dengan orang-orang musyrikin Quraisy yang telah pun mengikat perjanjian damai dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahun ke-6 Hijriah, perjanjian damai al udaibiyah Orang-orang Quraisy ini melanggar perjanjian iaitu dengan mereka ini memberi bantuan kepada Bani Bakar untuk menyerang jirannya. Jiran Bani Bakar ini adalah Bani Khuza'ah. Orang-orang Bani Bakar berpihak kepada orang-orang musyrikin Quraisy. Sedangkan orang-orang Bani Khuza'ah mereka ini memberikan kesetiaan mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam perjanjian yang dicapai kalau pihak iaitu yang kita ingin lebih menjurus kepada persoalan ini iaitu Bani Bakar berperang dengan Bani Khuza'ah sepatutnya Orang-orang musyrikin Quraisy tidak boleh memberi bantuan kepada Bani Bakar. Walaupun orang-orang Bani Bakar mengikat perjanjian dengan orang-orang Quraisy, iaitu berpihak kepada orang-orang Quraisy. Sebaliknya begitulah orang-orang Islam, mahu pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri tidak akan menyokong dan memberi bantuan kepada orang-orang Bani Khuza'ah. Sebab ini dalam isu peperangan tak boleh bantuan diberikan dan mengembalikan kota suci Makkah dan penghuninya kepada agama Hanif yang telah disebarkan oleh Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Ia bermula dengan sekitar 20 orang Bani Khuza'ah iaitu sekali lagi Bani Khuza'ah yang berpihak kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang-orang Bani Khuza'ah sekitar 20 orang ini diserang dan dibunuh oleh orang-orang Bani Bakar. Sebelum berperang, orang-orang Bani Bakar telah mendapat restu daripada sebahagian pemimpin Quraisy. Maksud mendapat restu ini mereka sebelum berperang. Bani Bakar sebelum membunuh dan menyerang orang-orang Bani Khuza'ah ini, mereka telah berjumpa dengan sebahagian daripada pemimpin-pemimpin Quraisy. Sebahagian pemimpin Quraisy yang ingin ditekankan di sini tidak termasuk Abu Sufyan. Abu Sufyan yang telah memimpin tentera musyrikin Quraisy dalam perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq. Tiga siri peperangan ini tak tahu menahu pun dalam hal ini, tapi pemimpin-pemimpin yang lain memberikan restu, persetujuan kepada orang-orang bani Bakar menyerang jirannya bani Khuzaah. Maka bila diserang orang-orang bani Khuzaah telah mendapatkan perlindungan, yaitu caranya ini merupakan adat yang diguna pakai sejak sekian lama. Mereka masuk ke tanah haram. Orang-orang Bani Khuza'ah ini bila diserang mereka masuk ke tanah haram Makkah. Sebab bila mana masuk ke kawasan tanah haram dinamakan tanah haram adalah sebab antara lain diharamkan peperangan berlaku di sekitarnya. Bila mereka masuk melepasi border perbatasan tanah halal ke tanah haram bermakna orang-orang yang berperang itu akan berhenti daripada berperang. Yang menyerang akan berhenti daripada menyerang. Ini adalah merupakan adat resam yang diguna pakai pada ketika itu malah sebelumnya pun. Sejak daripada zaman Nabi Allah Ibrahim AS lagi. Dan diperkukuhkan oleh Quraisy sendiri. Jadi bila mana orang-orang Bani Khuza'ah masuk ke kawasan Tanah Haram, mereka rasa sejahtera, mereka rasa selamat daripada serangan yang dibuat oleh orang-orang Bani Bakar ke atas mereka. Dan dalam pada itu mereka, orang-orang Bani Khuza'ah ini mengantar utusan untuk menemui Nabi SAW di Al-Madinah Al-Munawarah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Macam kita sebutkan tadi, restu yang diberikan oleh sebahagian pemimpin Quraisy kepada Bani Bakar untuk menyerang jirannya Bani Khuza'ah tidak termasuk Abu Sufyan. Maka Abu Sufyan bila mana mengetahui hal ini? Bersegera beliau sendiri berangkat ke Madinah. Dengan tujuan untuk memujuk Nabi Demi nak mengelakkan peperangan sebab Abu Sufyan sedar perkara ini tak seharusnya berlaku. Orang-orang Bani Bakar menyerang orang-orang Bani Khuza'ah, is okay, maknanya itu luar kawalan mereka. Terpulanglah. Tapi beberapa pemimpin Quraisy yang memberi restu bahkan menyokong serangan Bani Bakar ini dibuat ke atas Bani Khuza'ah ini yang tak sepatutnya maka ini telah melanggar perjanjian damai yang dicapai sebab itu Abu Sufyan segera berangkat ke Madinah tapi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah usaha Abu Sufyan ini gagal. Ia gagal memujuk Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk tidak menyerang Makkah. Untuk mengelakkan peperangan. Ia tahu orang-orang Quraish dah tersilap dalam perkara ini. setidak tidaknya tujuannya itu minta Nabi supaya maafkanlah. Lupakanlah, kita takkan buat lagi ataupun apa juga pun. Tapi usahanya ini gagal. Malah dalam riwayat menyebutkan ia berusaha untuk memujuk Nabi menerusi anaknya Ramlah yang menjadi isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi usahanya ini gagal. Ia berusaha untuk memujuk Nabi menerusi apa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an juga gagal. Kemudian terpaksalah ia pulang ke Makkah. Sebab ia tahu kegagalannya ini akan membawa kepada orang-orang Islam akan datang menyerang Makkah. Apa strategi yang diambil dan dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Pertamanya kita dapati bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengirim sepucuk surat kepada musyrikin Makkah dan mengajukan kepada mereka tiga tuntutan. Sebab orang-orang musyrikin Makkah telah melanggar perjanjian. Jadi, Nabi mengutus surat mengajukan tiga tuntutan. Pertamanya, membayar uang sebagai tebusan darah. Diat. Iaitu ganti rugi kepada waris Bani Khuza'ah yang telah dibunuh. Dan ini merupakan adat yang diguna pakai pada ketika itu yang sejajarlah. Islam sebagai sebuah agama yang sedapat mungkin mengelakkan sebarang bentuk peperangan pertumpahan darah maka ini adalah option pertama yang Nabi sallallahu alaihi wasallam berikan bayarlah ganti rugi terhadap orang-orang yang dibunuh ganti rugi ini diserahkan kepada ahli keluarganya atau dalam waktu yang sama Perjanjian setia antara orang-orang Quraisy dengan Bani Bakar ditamatkan. Maknanya Bani Bakar yang menyokong orang-orang ataupun berpihak kepada orang-orang Quraisy, sokongan ini dibatalkan. Jadi bermakna kalau sekiranya selepas ini, kalau orang-orang eh, Islam berperang dengan orang-orang Bani Bakar, ini antara orang Islam dengan Bani Bakar tak ada alaqah tidak ada hubungannya dengan orang-orang Quraisy. Ini pilihan kedua yang diberikan oleh Nabi atau yang ketiganya Perjanjian Hudaibiyah dianggap tidak sah lagi. Dan kedua-dua pihak kembali kepada keadaan sebelum berlakunya perjanjian damai Al-Hudaibiyah tahun ke-6 iaitu berperang wah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah ini tiga pilihan yang diberikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi sayangnya dalam tiga pilihan ini orang-orang musyrikin quraish telah menolak option ataupun pilihan yang pertama dan kedua yang diberikan oleh Nabi. Mereka tak mau orang-orang Bani Bakar membayar diat. Membayar wang tebusan. Tebusan darah kepada keluarga orang-orang yang dibunuh daripada kalangan Bani Khuza'ah. Mereka juga tidak akan memutuskan perjanjian setia antara mereka iaitu orang-orang Quraisy dengan Bani Bakar. Mereka lebih cenderung perjanjian damai ini terbatal dan kita kembali berperang. Pemimpin Quraisy ramai. Tapi inilah pendapat dan persetujuan yang dicapai oleh majoriti pemimpin-pemimpin Quraisy nak berperang. Namun, pilihan ini walaupun dipilih oleh majoriti pemimpin-pemimpin Quraisy tidak dipersetujui oleh Abu Sufyan. Maka Abu Sufyan boleh dianggap sebagai terkecuali, tapi suara beliau ini cuma seorang mungkin ataupun ada satu dua yang menyokong tapi majoriti mahukan berperang maka itulah kita dapati bahawa kemudiannya di pihak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri baginda telah meminta daripada ummul mukminin Aisyah radhiyallahu anha untuk mempersiapkan peralatan perang. Sebelum, tiga, lebih kurang tiga hari sebelum menerima berita pelanggaran terhadap perjanjian Damai Al-Hudaibiyah. Maknanya sebelum, sekitar tiga hari sebelum kedatangan orang-orang utusan Bani Khuza'ah ini kepada Nabi mengkhabarkan tentang serangan yang dibuat oleh Bani Bakar ke atas mereka dan juga kedatangan Abu Sufyan Malaikat telah menyampaikan pengkhabaran ini Bermakna Nabi telah tahu lebih awal Sekitar tiga hari Maka itu Nabi telah meminta daripada Umul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha Untuk Membuat persiapan-persiapan alat-alat peperangan disiapkan dan sebagainya. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan beberapa sahabat segelintir sahabat meminta agar berita ini yaitu persiapan perang terhadap orang-orang Quraisy Makkah ini dirahasiakan. Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan beberapa sahabat merahasiakan perancangan untuk menyerang Makkah. Dalam pada itu ada seorang sahabat nama sahabat ini Sebenarnya tidaklah begitu terkenal berbanding dengan sahabat-sahabat yang lain. Tapi menerusi peristiwa ini namanya tercatit. Tercatit dalam kitab-kitab sejarah. Bahkan dalam sebuah kitab yang pernah ditulis oleh almarhum Al-Ustaz Fathiyakan rahimahullah yang diberi tajuk al mutasaqitun ala tariq da'wah golongan yang tercicir di jalan dakwah ada disenaraikan oleh almarhum Al-Ustaz Fathiyakan dalam kitabnya itu iaitu peristiwa ini peristiwa yang terkait dengan sahabat Hatib bin Abi Balta'ah. Apa yang dibuat oleh Hatib bin Abi Balta'ah? Biar uh, beliau tidak bertujuan untuk belot ataupun apatah lagi mengkhianati Nabi. Sebab Nabi meminta supaya dirahasiakan. Hatib bin Abi Balta'ah ini tahu tentang rancangan Nabi untuk menyerang Makkah. Maka, Maka Hati bin Abi Balta'ah ini telah menulis sepucuk surat sekadar memberi pengkhabaran kepada kaum kerabatnya yang berada di Makkah sekadar beritahu aja bukan tujuan yang tak baik lebih kurang maksud ataupun isi surat yang ditulis oleh Hatib bin Abi Balta'ah ini mengkhabarkan kepada kaum kerabatnya bahawa tidak berapa hari lagi kita akan datang ke Makkah. Bahkan Nabi buat persiapan perang untuk datang ke Makkah. Untuk menyerang Makkah. Tujuannya adalah just beri info. Nak menyampaikan pengkhabaran kepada kaum kerabatnya itu saja. Bukan meminta daripada mereka buat persiapan ke apa tidak. Tapi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah bila surat ini diutuskan iaitu dengan cara Hatib bin Abi Balta'ah ini bertemu dengan seorang wanita yang kebetulan ingin pergi ke Makkah ia meminta daripada wanita ini untuk bawa surat yang ditulis itu dan sampaikan kepada kaum kerabatnya di Makkah secara rahsia dan wanita itu diberi upah lah ini maka berangkatlah wanita tu menuju ke Makkah memang tujuan ni eh, macam kita sebutkan tadi tujuan wanita tu pun nak ke Makkah ini surat dikirim aja. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Perbuatan Hatib bin Abi Balta'ah ini sebenarnya membahayakan perancangan yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi minta supaya dirahasiakan. Rahasia min rahasia tak boleh dikongsikan. Kalau rahasia tu antara empat mata ya empat mata sajalah. Kan? Ini adab menjaga rahsia. Jadi bila mana Hatib bin Abi Balta'ah tanpa disengajakan ia mengutus surat itu, malaikat mengkhabarkan kepada Nabi perbuatan Hatib bin Abi Balta'ah ini. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil Sayyidina Ali dan seorang sahabat yang lain untuk segera berangkat dari Ma dari Madinah dapatkan wanita yang sedang menuju ke Makkah sebelum sempat surat itu disampaikan kepada orang yang ingin disampaikan iaitu kerabat Hatib bin Abi Walta'ah ini agar berita yang ingin disampaikan oleh Hatib itu tidak kesampaian maksudnya bergeraklah Sayyidina Ali dengan sahabat yang lain cuba menyusuri wanita tersebut. Dan Sayyidina Ali dapat menemui wanita itu. Sebelum sempat ia masuk ke Mekah. Masya-Allah, ini aturan Allah. Maka Sayyidina Ali menggunakan method ataupun cara kekerasan tujuannya adalah bagi memastikan surat itu diserahkan kepada Sayyidina Ali untuk dibawa pulang ke Madinah Sayyidina Ali menahan wanita itu dan bertanyakan surat yang dimaksudkan. Surat yang ditulis oleh Hatib bin Abi Balta'ah ini. Wanita itu menafikan yang ia bawa surat sebab ini diminta oleh Hatib untuk dirahsiakan, kan? Maka wanita itu menafikan. Tak ada, tak ada. Mana ada surat? Sayyidina Ali mendesak. Berikan surat itu kepada aku tetap wanita itu menafikan yang ia bawa apa-apa surat. Sehingga, maaf cakap, eh, dalam buku-buku sejarah ada dicatatkan, Sayyidina Ali sampai menggunakan kekata, apakah engkau nak serahkan surat itu aka, ataupun aku periksa sehingga terpaksa menanggalkan pakaianmu. Bila mendengar kata-kata Sayyidina Ali seumpama ini, wanita itu takut. Dan akhirnya ia mengeluarkan surat daripada sanggul rambutnya. Dan surat itu diserahkan kepada Sayyidina Ali. Dan Sayyidina Ali membawa pulang dan menyerahkan kepada Rasulullah SAW. Wasallam. Hatib bin Abi Balta'ah menyesal dengan perbuatan ini dan bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lihatlah ya, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Perkara lagi-lagi yang terkait dengan strategi peperangan yang perlu dirahasiakan namun Hatib bin Abi Balta'ah ini gagal. Sebab itulah Al-Ustaz fathiyakan menye, ataupun menyenaraikan langkah Hatib bin Abi Balta'ah ini sebagai orang-orang yang tercicir dalam jalan dakwah. Sebab sepatutnya kerahasiaan itu menjadi sesuatu yang utama dalam rancangan yang diatur. Memang ada perancangan dakwah yang perlu diperkongsikan, yang boleh di-share. Tapi ada pula di sana perancangan-perancangan dakwah yang perlu dirahasiakan. Sebab ianya, ialah apa juga pun dalam apa perkara, bukan setakat dakwah saja pun. Sesuatu perancangan yang dibuat, strategi yang diatur, ada yang boleh diperkongsikan, ada yang perlu dirahasiakan. Dan ada yang boleh diperkongsikan pun mungkin pada masa-masa yang sesuai bukan dari awal perancangan. So muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ini adalah sedikit gambaran-gambaran dan peristiwa yang berlaku sebelum terus terjadinya Fathu Makkah itu sendiri dan insya-Allah akan kita sambung sejarah yang terkait dengan topik Fathu Makkah ini dalam siaran yang seterusnya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih di atas kesudian bersama. Aqulu qauli hadha wa astaufirullaha azim li walakum wa li sa'iril muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.